Introducing my friend group. Assalamualaikum and hello everyone. How are you? I hope everyone is feeling good. First of all, I would like to introduce myself. My name is Siti Sarah and my last metric number is 2032. I am the first presenter and I'm going to explain about Food Regulations 1985 part labeling from section 9 to 11. I'm going to start with section 9, which is general requirements for labeling of food. So firstly, tidak ada orang yang boleh menyediakan atau mengiklankan untuk menjual atau menjual makanan yang terdapat dalam bungkusan jika pakej itu tidak mengandungi butir-butir yang dikehendaki oleh Peraturan-Peraturan Makanan 1985 seperti nama produk, tarikh tamat tempoh, nutrition information, net weight, ingredient list and manufacturer details. Secondly, hendaklah melabelkan jika makanan itu mengandungi yang dilarang oleh peraturan ini seperti babi dan alkohol. Finally, jika makanan tersebut mengandungi food additive, edible fat atau makanan yang sensitif terhadap setengah individu seperti kacang, hendaklah melabelkan kepada pakej makanan tersebut. Saya akan terangkan lebih lanjut pada seksyen 11 nanti. Jadi, ini adalah label makanan yang perlu ada pada setiap bungkusan makanan. Next, we're going move to section 10, which is language to be used in labeling. Sekiranya makanan yang dihasilkan dari Malaysia, hendaklah menggunakan bahasa Malaysia. Manakala jika makanan yang diimport, hendaklah menggunakan bahasa Malaysia atau bahasa Inggeris dan boleh termasuk terjemahannya dalam bahasa lain. Ini adalah contoh bahasa yang boleh digunakan pada bungkusan makanan. The last section that I'm going to explain is section 11, which is particulars in labeling. Yang pertama, kita hendaklah menyenaraikan list of ingredients mengikut nama yang sesuai seperti gambar tersebut. Seterusnya, jika makanan tersebut adalah mix ataupun blended, kita hendaklah melabelkan di pakej bungkusan tersebut, seperti contoh gambar itu. Kemudian, jika makanan tersebut mengandungi babi, kita hendaklah melabelkan bahawa makanan itu contains pork, seperti gambar itu. Manakala jika makanan itu mengandungi alkohol, kita hendaklah melabelkan konten alkohol di bungkusan makanan itu. Seterusnya, jika makanan itu mengandungi 2 atau lebih bahan, kita hendaklah melabelkan seperti di dalam gambar tersebut. Kita juga hendaklah melabelkan jika makanan tersebut mengandungi edible fat ataupun edible oil seperti di dalam gambar rajah tersebut. Jika makanan tersebut mengandungi food additive, kita hendaklah melabelkan dengan menulis contents permitted by food additive yang ada di dalam makanan itu. Gambar seterusnya menunjukkan jika makanan tersebut mengandungi vitamin, mineral ataupun amino acid yang ada dalam makanan itu. Seterusnya, bungkusan makanan itu mengandungi label net weight dan grain weight of the food. And the last for this section is jika makanan tersebut adalah local, hendaklah meletakkan nama dan alamat penghilang perniagaan itu. Manakala jika makanan itu adalah import, hendaklah meletakkan nama dan alamat perniagaan pengimport di Malaysia dan nama dari negara asal makanan itu. Ini adalah contoh label tersebut. That's all from me. Bye-bye. Assalamualaikum, my name is Eliza Priti Mahbub. I am the presenter too. I will explain about the form and manner of labeling for section 12. In this slide, explain about the letter writing shall not be smaller than 10 points and shall be legibly and durably marked either on the material of the package or on material firmly or permanently attached to the package. No label shall appear on the extra wrapper of any food. Contoh gambar di atas menunjukkan pembungkusan produk yang mengikut peraturan. Section 13 describe about size and color of the letter. The statement required by this rule to on the label should is all capital letters or all lowercase letters or lowercase letter with an initial capital letter. Bermaksud setiap huruf di pembungkusan kena ikut peraturan di seksyen 13 ini. Jikalau saiz tulisan di pembungkusan itu semua huruf besar, kita mestilah buat semua tulisan itu mengikut huruf besar sama juga yang lain-lain. Next slide, smaller size letter can be used if the larger size can be implemented in the situation and in any situation cannot be smaller than 2 points. Each of the letters on the packaging should appear in a color very different from its background.
bermaksud huruf tidak boleh lebih kecil dari 2 titik dan setiap huruf pada pembungkusan harus berwarna dengan warna yang berbeza dari latar belakangnya. Contoh gambar di atas menunjukkan pembungkusan produk yang mengikut peraturan seperti semua ditulis dalam tulisan besar dan ada juga yang dimulakan huruf besar dan huruf kecil. Itu saja dari saya. Terima kasih. Bye. Presenter yang seterusnya ialah saya Siti Nurhatika binti Azman dan saya akan present yang seterusnya ialah date of marking. In this regulation, date marking in relation to a package of food means a date permanently marked or embossed on the package or in the label on the package of any food signifying the expired date of the date of minimum durability of that food as the case may be. And the second, for the purpose of sub-regulation, the impression expired date a package of food means the date after which the food when kept in accordance with any storage condition to set out in the label of such food may not retain the quality attributes normally expected by a consumer. And the second, date of minimum durability to a package of food means the date until which the food when kept in accordance with any storage condition to set out in the label of food. Such a food means in every product must have an expiration date and a minimum durability date of the product. It can help people buy a goods in a safe manner without hesitation. This is an example of such a product. If we buy in the supermarket, example of picture have been a label, ingredients, date of marking, instruction, network marks the date telling the product can last up to how many days the month can last. Ianya bermaksud mark the date akan memberitahukan bahawa berapa lamakah tahan makanan tersebut untuk dipergunakan. And the next example picture is a coconut milk santan. In the coconut milk santan, there is a notice on how to use the coconut milk to avoid a quick damage, iaitu yang bersirkelkan warna merah tersebut. The number 3, for the purpose of this regulation, only marking in clear unmistakable date which can be correctly interpreted by the consumer shall constitute date marking. The marking of date in code form for lot identification does not constitute date marking. Ianya penandaan tarikh dalam bentuk kod. Untuk pengenalan lot tidak merupakan penandaan tarikh. The food specified in the feed schedule when in a package intended for sale shall bear or have an emphasis on the label or elsewhere on the package. A date marking in accordance with any of the alternative as specified in sub-regulation. And the number 5, for the purpose of sub-regulation, the expired date in respect of any shall be shown in one of the following form. Means expired date or EXP date. Here insert the date expressed in the day, month and year or in a month and year. It means that the food product must be labeled with an expired date along with the day, month and year for the convenience of buyers. And the next, used by or consumed by or caused by, insert the date expressed in the day, month and year or in month and year placed on the product packaging. Ianya bermaksud bahawa dalam setiap packaging produk makanan tersebut haruslah meletakkan tarikh tersebut yang mudah dibaca dengan jelas oleh para pembeli agar mereka tidak ragu-ragu untuk membeli produk makanan tersebut. And the next B, the date of minimum durability in respect of any food shall be shown in the following form. And the first, best before or best beef. Here insert the date expressed in day, month and year or in month and year. That's provide that where only a month of particular year in its year is state, it shall be presumed that the expired date or date of minimum durability as the case may be shall be by the end of that month. And the next, where the validity of the date marking of a food to which the regulation applies is dependent on its storage. The storage direction of the food should also be required to be borne on its label. And the number 7, the date marking required by this regulation shall be in the capital bold-faced lettering of a non-serif character non smaller than 6 point.
This is an example of a picture like the center slide on the number 6. Gambaran yang pertama adalah sambal garing bilis dan udang, iaitu di dalam gambaran tersebut, di stiker tersebut telah memberikan instruction cara penyimpanan storage sambal tersebut, iaitu ditulis bahawa pastikan bekas ditutup rapat dan disimpan di tempat kering pada suhu bilik tidak perlu dipanaskan. And the next picture is a tomato paste. Tomato paste juga ianya telah memberikan date of marking dan cara penyimpanan makanan tin tersebut bagi mengelakkan kerosakan. From this example, it means that even if the product has an expired date, but it is necessary to take care of the proper storage method to prevent the food product from being easily damaged. And lastly, the number 50 statement of strength of ingredients, where the standard of strength, weight or quantity, as the case may be, of any ingredients or component part of any food are mentioned on the label unless otherwise provided in this regulation. Percent shall mean percent by weight, parts per million shall mean parts per million by weight, and parts per billion shall mean parts per billion by weight. Next, I will explain about packaging on retail premise. Sekiranya ada makanan yang dibungkus di premis makanan ditawarkan, didedahkan atau disimpan untuk dijual dalam bungkusan makanan tu mestilah ditutup, tak boleh terdedah. Mempunyai label yang telah ditetapkan oleh peraturan bungkusan makanan yang tertakluk pada kehendak Sub-Peraturan Seksyen 12 Akta 6. A package shall be deemed to have been sealed if satu bungkusan tu akan dianggap telah ditutup sekiranya bungkusan plastik telah ditutup sepenuhnya dengan haba atau cara lain. Means, bungkusan tu telah ditutup rapat, tak ada lubang yang boleh menjejaskan keadaan makanan dalam bungkusan tu. Untuk bungkusan kertas pula, ujung bungkusan yang terbuka telah dilipat dengan pita pelikat atau cara lain. Maksudnya, guna apa-apa cara untuk pastikan bungkusan makanan tu ditutup dengan baik. Ini salah satu contoh bungkusan plastik makanan. Jelas kat sini, nampak bungkusan tu ditutup rapat sepenuhnya supaya tiada lubang dan dapat elakkan daripada haiwan perosak masuk dalam bungkusan. Next, contoh bungkusan kertas makanan. Even ada lubang sikit pun, tapi tak akan menjejaskan keadaan makanan tu sebab telah ditutup rapat. Lubang tu hanya perhiasan dekat bungkusan makanan tu. Next, exemption from regulations 11, 14, 16 and 18B. Peraturan 11 dan 14 tidak berlaku untuk konten yang disebut dalam definisi bak kontainer dalam Sub-Peraturan Seksyen 2 Akta 1. Bak kontainer tu dia termasuk apa-apa peti atau bekas seperti kotak di mana lebih daripada satu dilabel dengan betul bungkusan dan kandungannya. Bungkusan makanan yang dijual mengandungi daging lembu, khinzir, lemak khinzir, mengandungi alkohol tambahan, makanan mempunyai 2 atau lebih ramuan selain bahan tambahan dan mengandungi lemak yang boleh dimakan. Peraturan 11, 14 dan 16 tidak berlaku untuk bungkusan makanan jika makanan itu mempunyai kualiti atau jenama yang diminta oleh pembeli dan ditimbang di hadapan pembeli. Mana-mana makanan masak yang mudah rosak siap dimakan langsung yang dibungkus di premis sebagai permintaan pembeli. Bahan makanan yang diperoleh melalui bioteknologi moden dipamerkan untuk penjualan runcit selain dari dalam bungkusan. Maklumat yang diperlukan dalam peraturan hendaklah dipaparkan. Peraturan 18B tidak berlaku untuk setiap bungkusan yang memiliki luas permukaan kurang dari 100 cm2 dan botol kaca yang dapat dikembalikan dengan syarat tidak ada tuntutan pemakanan. Okay, Assalamualaikum, nama saya Syami Muhammad Suhaimi. Claim on the label. Claim on the label ni adalah memaparkan semua nutrisi-nutrisi dalam kandungan tersebut dan
patut mengikut akta-akta yang telah diberikan. Seperti yang dimaparkan dalam gambar, yang atas implied nutrition content claim adalah dibagi tahu 100% whole grain oat. Yang bawah pula express nutrition content claim low fat. Nutrition labeling juga adalah wajib yang perlu tulis dalam produk. Contoh nutrition labeling adalah seperti gula, kolesterol, kalori dan berat-berat kandungan yang mengandungi dalam produk tersebut. Kalau ada fatty acid, amount saturated, monosaturated ni memang jenis-jenis campuran macam ni perlu declare dalam setiap kandungan. Nutrient content claim apabila makanan tersebut adalah rendah dan bebas daripada nutrition tersebut, adalah patut claim dalam ayat low ataupun free food for example. So contohnya macam dalam gambar tu, example dia low cholesterol, so dia cakap lower cholesterol. So tu adalah help claim dalam setiap produk. So benda-benda macam ni amat membantu untuk bagi tahu pembeli kandungan tersebut adalah rendah daripada nutrisi. Nutrient comparative claim pula adalah ayat-ayat yang patut letak, contohnya reduce, less than, fewer, increase, more than, like ataupun extra dalam setiap level makanan yang mempunyai tahap level-level nutrisi masing-masing. Contohnya dalam gambar yang saya paparkan tu, nutrient comparative claim dia contohnya orange juice with added calcium. So dia ada nutrisi yang extra kalsium dalam orange juice tu. Tujuan nutrient claim ni adalah untuk develop dan normal function pada badan, dan nutrisi-nutrisi tersebut mungkin boleh cure ataupun treatment dan protection daripada segala penyakit. So tak boleh claim yang function nutrisi dalam kat badan tu adalah melebih-lebih. So dia kena padan dengan function nutrisi yang dipaparkan dalam produk-produk tersebut. Terima kasih.